Hai, Assalamualaikum semua. So, hari ni kita berjumpa lagi di YouTube channel bersama saya Ira Azira, rakan Facebook nombor 1 hampa semua. So, hari ni kita nak ajak hampa buat ikan sumbat resepi alala by Ira Azira. Ikan sumbat ni macam-macam jenis ikan sumbat. Ada ikan sumbat nyong, ada ikan sumbat cabai, ada ikan sumbat bawang. Macam-macam lah, ikut resepi, ikut selera masing-masing. Tapi ini adalah resepi selera Ira Azira. Semestinya resepi alala nombor 1 pilihan hampa. Mudah, senang, janji, sedap. So, jom kita masak. Okey, kalau kata nak cantik, hampa pakai daun kunyit sebab daun kunyit tu dia wangi, dia tu lor sedap, tak tahu nak habak. Tapi memandangkan daun kunyit tak ada, Ira pakai daun pandan. Ingat, tak ada istilah salah dan betul, tapi kita nak buat tu ikut cita rasa kita sendiri. Okey, so bahan-bahan ni semua kita nak kena tumbuk tau. Kalau nak sedap, tumbuk. Tapi memandangkan ikan ni banyak ekor, letung batu aku pula alah haluih besar tangan aku, jadi aku tak tumbuk. Sebab kalau aku tumbuk, mungkin tahun depan pun belum tentu aku boleh makan lagi ikan apa orang kata sumbat ni. So apa yang aku buat, aku blenderkan sahaja semua bahan-bahan ni. Ingat, nak pedas bubuh cabai kecil-kecil ni, cabai Vietnam ni. Tak mau pedas bubuh cabai hidup ni sudah manis. Pakai bawang besar, manis. So jom kita blender. Okey, kita masukkan bawang besar. So, kita masukkan cabai hidup dengan cabai Vietnam tadi. Kalau nak pedas, boleh pakai cabai Vietnam tu lah. Ingat, kita nak blender bunyi. Muak, muak, muak. 3-4 kali. Bagi kita pecah macam kita tumbuk. Jangan duk mixing sampai jadi macam sampai tumis pulak. Okey, Ira blender. Ira tak bubuh ayam, orang panggil ayam apa? Ayam putih tu. Ira gantikan dengan ayam asam. Sebab apa? Bila kata kita duduk tengok apa orang kata tumbuk pun lagi. Tumbuk, lepas tumbuk tu, hampa buat ayam asam tu, ayam sikit saja. Sebab kita nak bagi ayam asam tu, orang panggil kena kita punya cabai tu pekat. Jangan bubuh ayam asam banyak-banyak. Tapi asam Jawa banyak, tapi ayam dia tu kurang. So memang kita nak pekat-pekat macam ni ya. So memang blender dia tu agak payah sikit. Dia akan macam nampak blender tak berjalan tu. Tapi kita nak memang macam ni lah. Kita nak pekat-pekat serupa kita tumbuk juga tu. Biar lambat blender. Janji dia jadi tak cayak. Kita tak mau cayak lah. Kita tak mau cayak. Kita nak macam tu. Okay, so kita nak masukkan garam. Bila kita nak masukkan garam, garam tu depends pada kuantiti yang hampa bubuh. Alright, satu tips lagi Ira nak bagi kat hampa. Ikan ni sangat sedap kalau ada daun kunyit. So, siapa-siapa kat rumah yang ada daun kunyit tu, tolong ambil daun kunyit, rencik, halui-halui, bubuh dalam ni. Subhanallah, serius Ira cakap, sangat sedap. Alright, siapa yang tak ada daun kunyit, buat macam Ira. Ira hari ni tak ada daun kunyit, so tak payah bubuh daun kunyit. Tapi kalau betul hampa nak buat resepi ni menjadi, hampa bubuh daun kunyit. Itu adalah the power of ikan sumbat by Ira Azira. Alright, so kita letakkan gula. So gula, garam, kita gaul menjadi satu. Dan kita kacau. Siap! Siapa kata buat ikan sumbat susah? Senang ya. Alright, so kita ambil ikan kita tadi. Alright, yang kita dah belah belakang ni. Nampak? Dah belah elok, dah bersih dah. Okay, kita ambil saja kita punya bahan tadi, kita sumbat je. Letak saja. Alright, letak dia dalam tu. Biar dia berayak keluar tak apa. Keluar ayam tak apa lah. Jangan duk, keluar ayam kat Ira. Tak apa. Keluar ayam dia ni tak apa, tak ada masalah. Alright, macam tu. Sebab tu kita tak mau berayak sangat. Kalau berayak sangat, rugilah. Alright, so kita bubuh kat sini. Okay, jadi dah jadi macam ni. Kalau orang ada daun kunyit, pakai daun kunyit lah. Siapa yang tak ada daun kunyit, boleh pakai daun. Yes, boleh pakai daun. Ni orang panggil daun apa ni? Daun pandan. Just macam tu sudahlah. Kita nak bagi dia wangi je. Dia tak ada apa pun. And letak macam tu. Tada! Ni kalau kata hampa balut dengan daun, orang panggil apa? Daun kunyit tadi ni. Lagi cantik lah. Taklah macam ni. Kan? Yang ni macam komunis kena sebat pun. Alright. Kalau kata hampa goreng dengan apa orang kata tadi, hampa balut dengan daun kunyit, memang lagi cantik. Dan bila hampa masak tu, ikan hampa akan jadi lagi wangi. Alright? So, jom kita masak. Tu dah, kita bawa keluar dah kuali legend kita. So letakkan minyak sedikit dalam kuali ni. Sekejap lagi kita letakkan ikan. Noh, bagi panas sikit minyak ni. Okay, so kita masukkan ikan ni dalam kuali. Bismillahirrahmanirrahim. So kita masak dalam api yang kecil. Masak pelan-pelan, kalut di mana kan. Tada, ikan caru sumbat dah siap. So jom kita makan. Tak nyok. Lomok. Hello.